saya dapat rasakan ialah mengajar di luar daripada kelas. Sama ada di kawasan tapak lokasi, kawasan bersejarah, ataupun di mana-mana tempat di bawah pokok, di kawasan-kawasan di sekolah. Dan di situ sebenarnya boleh menarik perhatian supaya pelajar fokus dengan kita. Dan sepatutnya kita tidak boleh mengatakan sejarah itu sangat membosankan. Bukan soal subjek itu ataupun pengetahuan sejarah itu. Tapi bagaimana kita ingin membawa anak-anak kita supaya belajar dengan gembira, suka hati, riang, redha dengan apa yang mereka lakukan. Cabaran itu saya nampak antara yang saya cuba buat hari ini ialah dengan belajar di muzium. Sekarang saya persilakan kumpulan dua. Dan ahli yang lain bolehlah bersedia untuk bertanya. Dan kumpulan lain pun boleh menjawab bagi pihak kumpulan yang membentangkan hasil perbincangan. Faham tak maksud saya? Okey, silakan kumpulan berikutnya. Assalamualaikum. Daripada apa yang kami kaji tadi dalam Muzium Kota Muzium Johor Lama, kami dapat simpulkan Johor sebagai pusat perdagangan. Untuk keterangan yang lebih lanjut, saya serahkan kepada Nadira. Yang pertama, isi untuk pertama, Johor merupakan pelabuhan interport bagi Kepulauan Melayu. Kenapa dia panggil pelabuhan interport? Sebab Johor ni pedagang daripada asing datang untuk mendagangkan barang-barangan diorang. Dan pelabuhan di Johor ni juga mempunyai barangan dagangan dari dalam negeri dan luar negeri. Kedua, Johor telah berdagang hingga ke Maluku dan Makassar. Hal ini menyebabkan kita dapat lihat Johor ni telah berkembang maju dan jajahan Johor ni telah berkembang dengan luas. Seterusnya, pusat pentadbiran dan pelabuhan Johor berpindah dari Batu Sawah ke Riau. Perpindahan berlaku disebabkan oleh ancaman daripada kuasa luar. Kemudian barangan tempatan, antara barangan tempatan terdapat di Johor, damar, tikar, biji timah, sagu, minyak, lada hitam, pinang dan garam. Antara barangan luar negeri pula ialah benang emas, kain sutera putih, teh, barangan tembikar dan tembaga dari China. Baiklah, tamat sudah pembentangan kita pada hari ini. Ada sesiapa yang berminat untuk bertanya? Okey, kita buka pertanyaan. Silakan. Di manakah letaknya Maluku dan Makassar? Okey, untuk pengetahuan semua, sebenarnya Maluku dan Makassar terletak di Indonesia. Seterusnya? Boleh lanjutkan lagi tak? Indonesia sangat luas. Cikgu tambah, Dia berdekatan Australia, Papua New Guinea. Semua orang tahu Australia kan? Jadi jauh daripada tempat kita, Johor. Teruskan. Siapakah yang melihat kesibukan dekat Pulau Riau, Pelabuhan Riau? Okey, yang melihat kesibukan di Pelabuhan Riau ialah Thomas Sitcher. Pada tahun... Okey, biar saya kembangkan. Thomas Sitcher ni, dia melawat Johor pada 1689. Thomas Sitcher juga, dia merupakan gubernur Belanda di Melaka. Okey, terima kasih Nadira. Saya rasa cukup untuk kumpulan ini. Ada yang ingin bertanya ataupun menambah? Tak ada. Terima kasih. Kita beri tepukan kumpulan ini. Dan perbincangan kita diteruskan lagi dengan kumpulan tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah kami kaji dalam muzium tadi Johor Lama, kami ingin beritahu tentang Batu Wang Johor. Itu saya serahkan kepada Hamzah. Di Pelabuhan Johor terdapat pelbagai kemudahan bagi pedagang. Antaranya ialah gudang dan khidmat membaiki kapal. Dengan kemudahan-kemudahan yang disediakan ni, semakin ramai pedagang yang datang ke Pelabuhan Johor untuk berdagang.
Yang kedua ialah perdagangan. Terdapat dua cara perdagangan, iaitu secara tukar barang dan secara menggunakan mata wang. Yang ketiga ialah mata wang Johor. Mata wang Johor terdapat tiga jenis, iaitu emas, perak dan timah. Emas dikenali sebagai emas, perak dikenali sebagai kupang dan timah dikenali sebagai katun. Lepas tu mata wang Johor dibuat semasa pemerintahan Sultan Alauddin Shah II pada tahun 1528 hingga 1564. Kemudian mata wang contoh mata wang asing ialah dolar Sepanyol, dolar Meksiko dan duit Belanda. Duit ni digunakan pada akhir abad ke-18. Kemudian kerajaan Johor juga cekap mentadbir pelabuhan dan mengamalkan sistem cukai yang berpatutan. Contohnya, setiap bahara lada hitam, cukainya 6 keping emas, dan setiap bahara timah, cukainya 10 keping emas. Sekian saja pembentangan daripada kami. Ada sebarang pertanyaan? Apa kata kita tukar? Kumpulan ini ajukan pertanyaan kepada mana-mana rakan anda supaya mereka boleh jawab soalan. Silakan. Saya daripada Farah. Farah kena nampaknya. Farah, elok Farah berdiri. Kita harap kalau Farah tak boleh jawab, kita bantu sama-sama. Okey, pada zaman siapakah mata wang Johor dibuat? Mata wang Johor dibuat pada zaman Sultan Alauddin Yahya Shah II. Teruskan. Beri satu lagi pertanyaan untuk Farah. Soalan yang sangat senang. Apa kata cikgu yang beri? Mengapakah Farah dengan ayah? Yang lain boleh bantu. Mengapakah wang Eropah juga turut digunakan dalam pemerintahan kerajaan Johor? Farah jangkakan kenapa? Kenapa wang Eropah turut ada di pelabuhan Johor? Berdagang dari mana-mana negeri. Teruskan. Di situ dia berlaku banyak pertukaran kerajaan duit. Ya, saya perkukuhkan pedagang yang datang akan membawa wang mereka. Pedagang Sepanyol dan Portugal akan bawa dolar Sepanyol. Jelas? Jelas. Pedagang Arab? Mereka akan bawa? Ya. Dinar. Wang? Dinar. Dina, kaki, elok. Betul kan sikit? Tapi elok tu, gaya pedagang Arab. Yang menunggu hasil mahsul negeri Melayu. Tepat jawapan itu. Tahniah. Ada persoalan lain? Tak ada, Farah? Ujian spontan untuk Farah. Tahniah, tepukkan untuk Farah dan ahli kumpulan. Sebenarnya proses komunikasi soal jawab itulah yang lebih mudah pelajar lemah untuk terlibat aktif. Kerana pelajar lemah ini biasanya mereka tidak boleh memulakan komunikasi. Tetapi apabila kita tanya, malah sebenarnya walaupun pelajar sekolah asrama penuh, ada juga antaranya pelajar itu agak lemah. Kecenderungan mereka mengingat, menghafal. Dan pelibatan aktif inilah yang membuatkan mereka lebih mudah faham sebenarnya. Okay, alhamdulillah, kita nak buat rumusan sekarang. Apa yang kita pelajari dan apa yang telah kita dapat dari hasil pembelajaran hari ini. Dan anda sendiri boleh beritahu kepada saya dan anda sendiri akan mengetahui apa yang anda capai. Kumpulan pertama, apa yang telah anda capai? Seorang boleh bangun, Hafiz? Baiklah. Ya, okay. Teruskan. Setelah kami semua membuat pembentangan itu, kami boleh tahu yang sebenarnya. Yang sebenarnya macam Johor ni sebuah kerajaan yang terkenal dan kukuh. Dan satu lagi, dia mempunyai pertahanan yang kuat daripada musuh. Okey, boleh, itu satu rumusan. Duduk. Terima kasih, Hafiz. Rumusan kedua berkaitan kemampuan mereka dari sudut perdagangan dan mata wang. Silakan, Farah. Apa yang anda boleh katakan mengenai perdagangan di Johor?
pusat perdagangan yang terbina pada zaman dahulu. Sebab tu banyak pedagang asing dari mana-mana dari luar datang ke Johor. Contohnya? Contohnya China. Dua lagi? Pedagang dari Arab. Tiga? Jepun. Terima kasih Farah. Dah rumusan kedua memang tepat sekali. Tepukkan untuk Farah. Jadi itulah rumusan yang saya dapat buat pada hari ini. Dan Johor memang penerus Kerajaan Kesultanan Melayu Melaka. Anda yakin? Yakin. Terima kasih. Itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan anak-anak semua, saya harap teruskan semua tugasan yang belum selesai, khususnya tugasan berkaitan dengan PBS. Apa dia PBS? Ya, itu saja. PDP hari ini saya sangat berpuas hati. Pertama kerana anak-anak memberi kerjasama yang sangat aktif. Anak-anak satu Baiduri ini sebenarnya sememangnya telah biasa dengan pembelajaran dan pengajaran di luar kelas. Cuma kali ini saya bawa ke muzium. Dan mereka sebenarnya sangat gembira dan mereka sangat mahu tertunggu-tunggu untuk belajar di luar kelas walaupun melibatkan hari hujung minggu seperti Sabtu.